Oke, guys, barang sampai lagi ya. So kita akan cek lah apa barang ni ya. Kalau betul lah barang ni dijangka bakal mengubah permainan permainan seterusnya to the next level. Oh, okay, dah tak ada. So nice wrap, nice packaging. Dan nice wrap packaging ni pun Datuk Har juga nak buka dia kan. Okay, guys, Hero 8 tempered glass. And then home, weh, sampai tercabut tarik. Ini adalah GoPro J Mount. Saya pun tengah rakam guna GoPro ni. So itu yang tak nampak, tak ada autofocus. Kena beli mirrorless Sony lah kot. Okay, now yang dinanti-nanti, game changer. Tada. Media mode. Yeah. GoPro media mode. Limited lifetime warranty. Okay. Tak sabar. Okay. Bab kotak ori ya go. Kut nak tolak second hand. By the way, anak saya mengamuk. Barang saya je sampai dari Shopee kan. Barang dia tak sampai. Dah dia letak add to cart je. Mana nak sampai barang. Okay, guys. Oh, by the way, original one spot lah. So local warranty. Okay, apa lagi ada? Tara. Macam biasa, manual. Wow, what the cat. Another hook. What the fish. Ampeh tu. Dapat lagi satu. Gua ada loader separately. Kan ada warna furry pun yang. Tapi tak apa, yang tu tak koyak plastik kan. Siapa nak PM. Almost the same lah. Kepala besi. Bergetah. Kita apa. Cik baik, gua tak ragut. Okay, sebab pernah masuk dalam video, dah koyak, step boleh balik. Bagi RM90 lah. Discount. Okay, kalau properly. Cewa. Tak nak boyo sangat, boleh tak? Angkat je lah barang tu. Okay. So, ini dia. Dua speaker. Then what do we have here? USB, HDMI kot. Then Type-C. Dan juga GoPro mic adapter. Okay, dah terbuka. Okay, guys. Okay, itu sahaja unboxing kali ini. GoPro Media Mod dan juga kawan-kawan. Goodbye. Itu saja.